Ya, okay. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, sedikit penerangan ringkas mengenai laporan pengajaran dan pembelajaran dari rumah dashboard. Ah uh, okey. So yang mana yang cikgu kena isi? Okay. Untuk kesediaan guru, kesediaan waris, data guru dan murid ni adalah untuk makluman cikgu saja. Uh, laporan kehadiran ni cikgu kena rujuk setiap kali cikgu nak isi form yang anda Uh, PPDC kalau perlukan kehadiran murid so uh, yang pertama sekali bila cikgu mulakan PDPR cikgu cikgu kena bagi dulu link kehadiran yang saya dah selaraskan tu saya bagi dalam grup uh, dalam grup WhatsApp tu cikgu uh, sebelum mula PDPR cikgu cikgu bagi setiap subjek okey maksudnya setiap kali mulakan PDPR cikgu bagi link tersebut dan murid akan isi Okey murid akan isi, selepas isi baru mula sesi PDPr cikgu. So untuk laporan kehadiran tu kalau murid tersebut isi, dia akan terus naik di sini nama dia. Okey kegunaan dia adalah cikgu boleh semak kehadiran kelas cikgu. Okey, cikgu boleh semak kehadiran kelas cikgu. Cikgu boleh buat pilihan tarikh. Kelas mana dan subjek apa Nanti dia akan naik dalam ni Sebab yang ni tak ada lagi Tak banyak lagi, so kita tak nampak lah Ok, yang ni kalau cikgu nak Semak kehadiran kelas cikgu Data kehadiran tersebut Diperlukan oleh PPDC lah Untuk isi form okey so Yang ni tak perlu isi, tapi uh, Cikgu boleh semak Kehadiran murid melalui ni lah Ok, untuk laporan Di sini juga boleh Okey, di sini pun boleh cikgu simak. Okey. Hmm. Tapi di sini lebih spesifik lah sebab dia ada tarikh. Okey. So, yang laporan yang cikgu kena isi selepas PDPR. Yang tu tadi kongsi link uh, kehadiran murid sebelum PDPR. Selepas PDPR cikgu, cikgu kena isi form laporan PDPR. Okey, isi form ni. Bila cikgu dah isi, dia akan naik nama cikgu dalam. Dia akan naik nama cikgu di sini. Uh, untuk pemantauan lah uh, di sini. So, cikgu lah usahakan saya uh, saya dan uh, PK yang lain boleh buat semakkan lah di sini. Berapa orang yang uh, cikgu yang melakukan PDPR. Okay. So, yang uh, form under PPD6 ni cikgu kena isi menggunakan menggunakan akaun Delima. Kalau cikgu tak guna akaun Delima, cikgu tak boleh masuk dalam form ni. Okey. Oh, so cikgu kat mana pun kena guna akaun Delima. Yang ni saya dah open so cikgu boleh isi teruslah nanti. Okay, tapi yang ni cikgu kena guna akaun Delima. Okey. Kemudian dah isi dua form ni. Apa lagi yang cikgu kena buat? cikgu kena isi ERPH cikgu. Okey, ERPH. So, ERPH saya dah sediakan selengkapnya. Okey, saya dah sediakan selengkapnya. Cikgu bolehlah download dan editlah yang mana patut. Nanti bila dah siap, cikgu boleh upload. Uh, nah, Prosedur untuk upload tu saya dah um, share dalam video. Okey. Kalau ada masalah, cikgu boleh PM saya lah. Baik. So, uh, apa yang saya perlukan dalam ERPH? Apa yang saya perlukan dalam ERPH? Okey. So, pertama ERPH lah. RPH cikgu lah. So, uh, untuk untuk ER, ERPH yang saya bina, saya tidak um, mewajibkan cikgu untuk, untuk guna RPH tersebut. Kalau cikgu nak guna gunalah. Kalau cikgu ada RPH lain yang cikgu rasa lebih selesa untuk guna, cikgu guna RPH yang ada tapi sesuaikan dengan PDPR. Okey, sesuaikan dengan PDPR. Okey, kemudian bahan. So bahan ada dua. Bahan PDPR ni merujuk kepada bahan yang cikgu bagi, yang cikgu share dalam group. Okey, a uh, cikgu screenshot bahan-bahan uh, tersebut maksudnya cikgu share dalam grup resep lepas tu apa benda yang cikgu share tu cikgu screenshot cikgu letakkan sebagai bahan PDPR maksudnya PDPC cikgu berlaku di situ okey uh, kalau cikgu ada hasilkan video untuk murid cikgu boleh uploadkan di sini juga cikgu boleh letak dalam bahan PDPR cikgu okey so bahan PDPR ni cikgu boleh nama uh, boleh juga buatkan folder cikgu tekan new cikgu klik folder kemudian cikgu bagi uh, mungkin hari uh, esok ni cikgu dah mula mengajar cikgu letakkan 17 hari bulan so create so, so hari tu uh, tu bahan cikgu cikgu letak dalam 17 hari bulan ok contoh kemudian bahan murid okay. bahan murid Ha, uh, cikgu nak letak untuk hari pun boleh Okey, tapi pastikan bahan murid tu okey, jom. Bahan murid ni maksudnya bila murid jawab soalan, lepas tu murid um, screenshot ataupun murid ambil gambar dan letak dalam share dalam grup WhatsApp. So cikgu ambil bahan-bahan dari murid tersebut letak dalam folder bahan murid. Okey, kalau boleh bahan murid tu namakan sebab kita nak tengok murid mana yang respond. Okey, kalau saya, saya lebih suka bagi nama setiap murid. Okey, contoh. Aiman. Okey, nama murid dalam kelas tu lah. So, setiap kali Aiman ke Sarah ke siapa ke respon, uh, bahan dia tu saya akan letak ke nama. So, saya boleh kesan mana murid yang tidak hantar. Okey, mana murid yang hantar. Okey, tapi kalau cikgu rasa cikgu Malas lah nak buat banyak-banyak sangat kan uh, ha, okay. Cikgu boleh letakkan satu folder ni Bubuh semua sekali okey? Bubuh semua sekali bahan-bahan tu Tapi ikut tarikh okey? Pengajaran cikgu Kalau tujuh bulan Cikgu letak 17 hari bulan Cikgu kumpul lah semua bahan-bahan dari murid tu di Dalam satu folder uh, ha, Lepas tu Berapa hari bulan lagi yang cikgu mengajar tu okey? Ini ni bukti PDPR cikgu Okay. Okay. So, cikgu just klik atas nama cikgu sendiri lah. Okay. Hmm. Um, so uh, yang tu saja uh, serba ringkas mengenai PDPR yang ni e-bilik bos ni adalah um, buku teks lah. Kalau cikgu rasa cikgu nak guna buku teks, cikgu boleh pergi ke sini. Pergi mana-mana ni, nanti cikgu boleh gunakan untuk rujukkan buku teks lah. Cikgu boleh screenshot, cikgu boleh buat video ke apa melalui buku teks ni lah. Okay. Okay, penerangan melalui buku teks. Okay, boleh. Tak ada masalah guna tu buku teks saya sediakan uh, cikgu boleh cari dalam e bilik bos okey untuk apa ni jadual macam uh, cikgu boleh cek sini lah jadual okey so jadual disediakan jadual guru pun ada jadual uh, kelas pun ada jadi tak ada masalah untuk cikgu tidak melaksanakan PDPR so harapan saya kita Betulkan yang biasa, biasakan yang memang dah betul. Yang tu saja. Sekian, terima kasih.